Makanan apa tu bang? Ini ke? Inilah Batek Superfood yang mana dia mengandungi chia seed dan flax seed yang dikisar halus-halus. Saya dah amalkan makanan ini sejak tahun 2012 lagi masa saya dekat Sydney, Australia, masa saya tengah berpuasa. Masa tu saya tak dapat nak berada dekat office, bahkan office kena clearkan ketika tengah lunch hour. So saya pergilah main bola. Disebabkan saya dah ambil superfood ni, saya rasa sangat kenyang dan rasa sangat bertenaga. So kalau korang sedang berdiet dan nak turunkan berat badan tetapi selera makan korang susah nak dikawal, korang boleh save video ni sebagai rujukan korang pada masa akan datang. Saya nak bagi satu info yang penting, macam mana superfood ni dapat bantu korang. Disebabkan kandungan fiber yang tinggi, dia boleh bantu kita rasa kenyang lebih lama dan juga boleh membantu kepada pelawasan. Sebab tu ada feedback yang tulis macam ni ha. Walau bagaimanapun, superfood ni tak sesuai bagi mereka yang mengamalkan OMAD ataupun intermittent fasting yang long hours macam 16 jam puasa 8 jam makan ataupun 20 jam puasa 4 jam makan. Kalau korang kenal mereka yang sedang mengamalkan diet yang macam tu, boleh tak tolong share video ni kepada diorang? Sebab kalau korang ambil Batek Superfood sebotol sehari sekalipun takkan dapat bantu diorang ni, sebabkan bila diorang makan sedikit, mereka kekurangan nutrien. Daripada situ, mereka akan rasa craving nak makan macam-macam makanan, especially makanan untuk melengkapkan nutrien mereka yang mereka kurang tu. So, Batek Superfood untuk diorang tak sesuai sebabkan mereka dah kurang dah makan dan kurang nutrien. Macam saya sendiri, saya tak ambil hari-hari. Saya akan ambil pada waktu saya berpuasa ataupun bila saya sedang berada dalam cutting stage. Apa pula cutting stage tu? Nantilah sembang. So, kalau korang berminat untuk dapatkan tips-tips berdiet, korang boleh follow saya dulu dan boleh join setiap kali saya buat live. Manalah tahu pokok korang akan dapat info-info penting untuk bantu korang ketika berdiet.